Kelab bola sepak Melaka United, Melaka United FC terikat satu sama dengan pendahulu Liga Super Johor Darul Takzim JDT di Stadium Hang Jebat malam tadi. Dalam perlawanan yang dihadiri lebih 16,000 penyokong itu bermula, kedua-dua pasukan dilihat saling mengasak untuk mencari gol pertama perlawanan. Gawang Melaka bagaimanapun nyaris dibolosi seawal minit keempat apabila sepakan percuma Leandro Velasquez melewati palang. Dalam melakukan percubaan. Satu demi satu peluang terhasil namun tidak melewati gol sehinggalah skuad Harimau Selatan berjaya meletakkan pasukan itu ke hadapan pada minit ke-27 hasil jaringan Velasquez yang menewaskan Brian C. Selang 12 minit selepas itu, Justin Bass akhirnya menceriakan ribuan penyokong tuan rumah apabila berjaya merembat masuk bola hantaran Sonny Norde pada minit ke-39. Keputusan satu sama kekal sehingga tamat separuh masa pertama. Bersambung di babak kedua, kedua-dua pasukan kembali menyusun rentak permainan dengan misi mencari gol penyudah. Pasukan pelawat terus menggandakan asakan sementara Melaka terus kekal bertahan. Keputusan satu sama kekal sehingga pengadil perlawanan meniupkan whistle penamat. Momentum kemenangan itu